Pasangan suami isteri yang disyaki membekalkan senjata api kepada warga Israel bulan lalu mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Klang pada Isnin terhadap pertuduhan yang berkaitan dengan pemilikan senjata api itu. Seorang ahli kumpulan perompak laut yang menimbap anggota Maritime Malaysia APMM di Kunak Sabah semalam sudah dikenal pasti. JAKIM memberi peringatan kepada syarikat Vans Holdings Sdn Bhd yang mengeluarkan kasut tertera logo didakwa mirip kalimah Allah supaya ambil perhatian serius terhadap isu sensitif membabitkan agama dan kaum. Kerajaan menyalurkan wang ihsan berjumlah RM173.3 juta kepada Kerajaan Terengganu dan RM58.6 juta kepada Kelantan pada minggu lalu bagi membiayai komitmen emolumen kerajaan negeri. UP Selamat 22 bermula 8 hingga 13 April akan beri tumpuan dalam usaha mengurangkan kadar kemalangan di tahap paling minima serta memastikan aliran trafik berjalan lancar sepanjang musim perayaan Aidilfitri. Kadar pengangguran pada Februari kekal 3.3% mencatatkan bilangan penganggur yang lebih rendah iaitu 567,000 orang menurut Jabatan Perangkaan Malaysia. Penyedia platform Meta dan TikTok memberikan komitmen berhubung soal keselamatan dalam talian bagi kanak-kanak bawah umur 13 tahun. Satu gempa bumi dengan magnitude 5.4 melanda perairan daerah Yulin di timur Taiwan menurut pentadbiran cuaca pusat. Israel mengurangkan bilangan tentera di selatan Gaza dan hanya mengerahkan satu brigade anggota di kawasan itu. Lebih 90 orang maut selepas sebuah bot karam di luar pantai utara Mozambik pada Ahad menurut pihak berkuasa tempatan.